era begins again. Okey tak air dia? Okey lah, tak naik sangat. Mancing kan kat situ? Tak kisah mana, sini mana, mana. Kita tengok tempat dia dulu. Dia air ngalir. Air ngalir okey lah. Jangan air tak jalan. Okey, kat sini tempat kita akan mancing. Panas tu. Angin bagi itulah. Hujan lebat tu. Masa raya
Puasa ke puasa? Hujan lebat tu. Ya, Okey, dapat lesen. Ikan apa tu? Apa nama dia, Dek? ni lais tak silap. Oh, les. Okey. Lesen pertama. Ombah. Ni dah. Kecil je tak usah. Kecil je. Tarik macam ikan apa. Alah kecil je. Okeylah. Goreng pun sedap. Dapat ikan. Ikan keli rasanya. Oh, arwan. Hasil pertama. Arwan. Lesen. Lesen. Sama dapat lesen. Abang tunggu lagi. Ikan putih. Ikan putih. Aku. Belum ada lesen lagi. Tunggu lesen. Masih menunggu. Okay, mas, dah. Dapat lesen, bosku. Ikan gengge adik Okey, tekat gambar. Dapat lagi ikan kedua. Ikan gengge. Yang bukan. Masuk. Okey, bawa. Dapat ikan arwan bujuk. Jepot. Dapat. Apa? Ya. Tu mana dapat belum? Orang sana dapat ke belum? Menanti. Termenung je. Ya buan. Coba. Meter lebih bagi orang lah kau. Ini tak adalah banyak sangat. Jadi boleh buat lauk. Berapa ekor tu berapa ekor? 1, 2, 3. Janganlah 3, Rasa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ekor. 12 ekor. Ya. Boleh buat lauk. Masak asam. Asam pedas Asam pedas. Okey. Ini kan. Itu saja saya punya channel Yus Nizam Yusof. Jangan lupa share dan subscribe saya punya channel Yus Nizam Yusof. Okey, bye bye.